Malam ni kita ada live Kita akan terangkan malam ni Iaitu apa itu content marketing Ataupun dengan kata lain Dalam bahasa Melayu kita panggil Pemasaran kandungan okay. Ni Mok um, Akriana tegur kita Sebab uh, akak tulis dalam post sebelum ni Iaitu content pemasaran Ah uh, lepas tu ah uh, lepas tu lepas uh, dia tegur tu oh ya yeah, rupanya salah. So akak pun dah betulkan. So dalam ni akak guna uh, tajuk kita pemasaran kandungan bahasa Melayu yang betul. Sayangilah bahasa Melayu kita. Kalau kita tak sayang siapa so lagi kan? Ah uh, okey terima kasih Mukriana sebab tegur. Okey. Ah uh, lepas tu ah uh, tadi akak juga uh, terangkan sember sedikit. Okey siapa saya? Okey. Siapa awak ni yang nak cakap pasal content marketing ni? Okay. So, jadi kat, uh, kat sini, uh, korang klik je. Korang boleh je pergi dekat um, Faranakui ni. Faranakui.com ni. So, semua ada pasal uh, who is Faranakui. Uh, korang google je. Tengok je kat situ. Okay. Lihat portfolio akak. Lepas tu kat sini, baca kisah Faranakui ni adalah bagaimana akak boleh terjebak tahu dalam dunia content marketing ni. Ha, so korang boleh baca lah ni artikel The Vocat buat pasal akak. Masa tu akak ada bisnes akak sendiri. Sebelum akak kerja dengan orang, dengan company besar-besar uh, dekat uh, KL, akak actually ada I have my own business. Dan I uh, macam akak... Uh, memang buat content marketing untuk bisnes akak dulu. Lepas sebarang lah akak bekerja dengan orang lain. Okay, so sini korang boleh baca lah. Kalau korang free, korang boleh baca pasal uh, kisah para Okay. Okay, next. Uh, okay, so kita masuklah apa ni dengan slide yang apa yang actually tajuk kita pada malam ni. Okay. Kalau baca kan? Okay, sorry lah. Yang ni tak dapat nak, tak sempat nak translate. So, akan translatekan saja di sini. Okay. Content is king. Okay, ni adalah kata-kata. Uh, kalau dalam bahasa Melayu kita translate ialah content adalah raja. Okey, content adalah raja. Okey, uh, content uh, quotes ni is actually daripada uh, Microsoft founder Bill Gates. Bill Gates menulis uh, pasal content is king ni pada tahun pada tahun 1996. Macam dia dah nampak ahead. Dia dah dah nampak ke depan uh, future of the internet atau masa depan internet adalah tempat untuk konten. Jadi bila memang betul-betul sekarang pada tahun 2020 ataupun start daripada 2015 lagi, 2015 adalah masa akak mula buat terlibat dalam konten pemasaran ni. Eh dalam apa ni? Uh, pemasaran kandungan. Okey. Jadi uh, the phrase content is king ini tak new sebab memang dah di Predict oleh uh, Microsoft founder Bill Gates pada 1996. Okay. So, memang power lah. Okay. Next. Uh, yang ni adalah kata-kata uh, yang akan uh, tulis dekat pos akak adalah kata-kata yang akak petik daripada Seth Godin. Okay, Seth Godin ni memang bagi akak memang uh, akak follow dia lah. Dia adalah salah satu penulis buku yang apa ni yang akak suka sebab pemandangan cara uh, perspektif dia sangat berbeza. Kalau macam orang lain uh, kebanyakan uh, dah ke belakang tapi dia ke depan. Ha, dia memang uh, dia lain daripada marketing pemasaran dia memang uh, future oriented lah. Ha, okay. So uh, sekarang ni dia ni adalah apa kata-kata dia. Dia kata apa? Dia kata content marketing is the only marketing left. Maksud dia content marketing adalah satu-satunya pemasaran yang tinggal. Yang masih tinggal, yang ada. So, macam pemasaran, okey, marketing. So, tak adalah cara nak marketing lain. So, kita kena guna content marketing lah. Ah, tu macam, oh, iya ke? Dia macam satu uh, tamparan lah sebab dalam bidang uh, pemasaran ataupun agensi pemasaran pada TV yang selalu buat iklan semua semua. So benda ni bagi orang uh, is something uh, yang akan mengubah uh, anjakan paradigma dalam dunia pemasaran. Okay. Jadi kalau korang uh, suka uh, baca buku ataupun baca artikel uh, macam Kak strongly memang sang sangat sangat uh, ni suruh korang bacalah artikel dia sebab memang dia pandangan dia terhadap content marketing memang lain okey. Okey. So uh, seterusnya kita akan masuk uh, kat sini. Okey, sebelum kita masuk dekat tajuk apa itu content marketing, akan nak tunjuk ni dulu. Okay, sebab sebelum korang masuk betul-betul masuk uh, apa itu kata marketing, korang kena faham ni dulu. Sebab dari dari sini, bila korang dah faham ni, baru korang kata oh okay, Macam tu, okay. Jadi uh, slide ni actually untuk uh, uh, tajuk dia keberkesanan iklan di kalangan anak muda. Okay, ini uh, setakat mana keberkesanan iklan anak muda ni uh, korang lah <laughs> millennials kan, uh, okay? Okay kalau tengok tajuk ni adalah screenshot yang akan ambil daripada um, apa ni artikel Forbes. Okay, kalau kau tak tahu Forbes ni adalah macam um, majalah memang uh, globally memang untuk uh, usahawan untuk business memang kalau artikel dia memang artikel dia memang dah memang ada fakta, ada research yang kuat bau dia orang kuat artikel. So kat sini dia katakan research shows millennials don't respond to ads dia dia, dia bagi tahu kata uh, kajian menunjukkan millennial ataupun generasi yang baru ni generasi millennials okey don't respond to ads tidak bertindak badas ataupun tak respond to ads okey so kat sini dia macam dah memang dah stated okey jadi ada juga satu kajian kalau korang rajin kalau korang rajin okey sini uh, kalau korang klik sini Okay okey boleh tengoklah Articles dia uh, ni the the articles yang ditulis ah uh, pasal okey apa research tu kata lepas tu apa yang pasal ni lah juga dia, dia juga bagi macam statistik and everything okey so you guys macam kalau free memang you try google lah sebab kebanyakannya sebab kita dalam Malaysia kita gunakan bahasa Melayu dan pada bahasa, bahasa Melayu kalau macam orang lain tak share benda ni memang kebanyakan anak-anak muda tak tahu macam mana pemasaran global? Apakah trend pemasaran global sekarang? Pemasaran di peringkat antarabangsa, brand-brand besar sekarang ni tengah bertukar tau. Brand-brand besar dah adopt content marketing, tapi kita macam dalam Malaysia jadi macam still uh, macam marketing cara lama lagi. okay? So kat sini juga uh, apa yang akan claim kat sini dekat sini nak nak tunjukkan uh, kat sini juga berdasarkan research. Kalau kita tengok kat bawah ni research research gate. Okey kat sini research gate ni memang networking untuk scientific research and everything dia memang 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 valid lah. Okey. So kalau kau orang rajin dia orang boleh download full text in PDF uh, dan kau orang boleh baca kajian uh, sikap terhadap iklan. Okey, sikap orang generasi muda terhadap iklan. Jadi memang dah dibuat kajian, dah memang di apa ni, di summarise kan daripada kajian tu memang it shows, ia menunjukkan millennials tak respond dekat ads. Okey. Dan satu lagi yang akan nak highlight atau tunjukkan kat sini iaitu kalau macam kita pergi dekat Google kan? Okay, you cuba type ni. Okay, how to block ads. Okay, lebih kurang berapa bukan juta tau? I don't know <laughs> apa yang eh, apa ni. Uh, dia berapa digit ni? Uh, kalau tengok kan, okay nanti kita kalau tengok dia memang lebih daripada juta digit. Okay, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sepuluh digit. Jadi ini adalah result cari result carian how to block ads. Maknanya betapa ramainya orang kat luar sana cari cara nak block ads. Macam dah sangat mengganggu dan sangat macam uh, orang kata uh, noise lah. Satu distraction. Tiba-tiba kalau macam kita nak baca iklan, nak baca artikel je tiba-tiba keluar ads. Kita nak uh, apa ni tengok uh, video ke dekat YouTube tiba-tiba keluar ads. Kalau tak macam ni, tak adalah macam YouTube buatkan satu pakej untuk premium untuk siapa yang uh, badal kalau bayar, dia tak perlu. Macam iklan dah, dah tak muncul dengan dia dekat dia punya ni. Kalau dia nak tengok video pun memang tak diiklan langsung. Okey. Okey. Dan seterusnya iaitu sebelum kita masuk konten marketing. Ini uh, adalah last sebelum kita masuk konten marketing. Okey. Uh, intro iaitu pemasaran tradisional. Okay kita panggil iklan versus content marketing. Okey. Kalau kita tengok sini, inilah -lah adalah adalah uh, apa ni? Uh, untuk iklan keberkesanannya adalah hanya untuk jangka masa pendek. Okey. Jadi kalau kita baca kat sini, kalau macam orang guna uh, cara pemasaran iklan ni, okey bila dia run iklan dia bayar banyak uh, beratus untuk iklan bila dah bila orang uh, write iklan dia berjalan maknya masa tu jumlah pembeli dia akan meningkat macam orang belilah orang beli maknya dia orang dia dapat buat sales tapi bila dah macam at one time pada satu masa dia dah tak ada duit nak buat iklan uh, maknanya dia kena stop iklan maka uh, dia akan kembali kepada kosong kembali kepada kosong sebab dia maknanya pelanggan pelanggan tu tahu hanya apabila anda buat iklan. Kalau anda tak buat iklan, pelanggan tak takkan jumpa. Biasalah kalau macam kita scroll kita punya Facebook ke apa-apa, tiba-tiba keluar. Keluarkan perempuan, keluar tudung, keluar, keluar, jubah and everything. So, bila uh, kalau dia orang ada duit je, dia orang boleh buat iklan. Kalau dia orang tak ada duit, so memang tak ada iklan, so orang tak jumpalah jadi produk dia. Okay? So, Jangan kemasa pendek. Okay? Dan bagi yang, bagi yang macam uh, nak buat perniagaan jenis hit and run. Hit and run ni macam dia buat satu produk, dia jual habis-habis-habis, dia jual dalam masa tiga bulan ke ataupun ikut trend ke, lepas tu dia stop. Lepas tu dia buat produk lain pula. Ha, ah, sebab yang ni dia memang menggunakan uh, kaedah uh, pemasaran tradisional lah iaitu iklan. Okay? Jadi yang kedua. Ha, ah, yang kedua ni lah adalah versus content marketing. Okay, content marketing ni. Okay, bagi akak uh, cerita sebenarnya yang let me be honest with you dia tidak memberi kesan yang cepat jangan jangan apa ni jangan ada persepsi orang kata okey kalau tak uh, kalau macam orang dah tak respon iklan so kita buat content marketing lah tapi content marketing you tak boleh uh, fikirkan atau letak dalam you oh content kalau dah buat content marketing oh boleh lah masuk sales macam kita buat iklan ke dia tak okey konsep content marketing ni adalah berlainan dia adalah untuk jangka masa panjang nanti dekat slide yang lain akan kita terangkan apa konsep ni okey jadi berlainan dengan content marketing apabila jenama anda sudah mempunyai content kalau macam you, you dah bagi content yang orang suka orang benar-benar macam orang dapat bagi manfaat kat orang lepas tu dengan pada masa yang sama... Bila you share... You share benda yang orang suka... You bagi value... Bagi value... Bagi value... Lepas tu pada jenama... Jadi orang dah... Build satu trust... Pada jenama anda... Jadi jenama anda tu... Nama anda... Dah sudah melekat... Dalam minda mereka... So... Bila macam... Kalau dia nak beli tudung ke je... Dia akan teringat... Okay... Brand ni lah... Sebab brand ni selalu share... Color-color tudung yang cantik... Uh, uh, dia selalu share... Cara ikat tudung... Dia selalu share... Benda-benda yang related... Yang dapat... Bagi value pada uh, audience dia, pada follower dia. Jadi pen, daripada pengunjung mereka akan jadi follower, daripada follower mereka jadi subscriber. Kemudianlah, kemudian, kemudian, barulah mereka menjadi customer. Dan bukan sahaja mereka menjadi customer, mereka juga tolong mempromosikan ha, jadi promotor kepada bisnes anda. Tapi semua ni bukan sekejap. Dia mengambil masa yang berpanjangan. Nanti, nanti saya akan share dekat belakang nanti uh, case tadi. So kalau boleh tengok ah berapa lama. Kadang-kadang, kadang-kadang kata, kata, kata paling atas rezeki lah atas rezeki. Kadang-kadang paling cepat lah kalau orang boleh macam tiga enam bulan tu paling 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 pendek lah. Okay? biasanya setahun dua tahun. You kena bagi consistently bagi content. Okay dan contoh akak nak bawa kat sini sebab um, oleh kerana ramai yang uh, apa ni uh, retweet akak dekat Twitter so kalau kau orang perasan kan orang influencer yang kau orang follow dekat Twitter dia orang buat content marketing tau sebab dia bagi value dia bagi value dia share dia bagi ilmu uh, antaranya saya tengok aiman psikologi Mac Malaya, Nobisha. So orang-orang macam ni dia dia bagi uh, ilmu, dia bagi education, dia bagi pengetahuan, dia sharing uh, apa yang uh, apa ni yang ber bermanfaat untuk anak muda. So ini adalah dentetan content marketing. Dan bila dia bina-bina, dia bila jenama dan bila dia konsisten dalam sharing pada satu masa dia dah ada follower ataupun tribe yang sangat kuat. Yang sangat kuat. Dan daripada follower ni lah dia akan jadi bertukar. Menjadi kalau macam dia teringat okey kalau uh, uh, influencer ni ada jual buat satu perkhidmatan ataupun ada jual uh, satu produk. So bila kita teringat nak beli produk ni. So kita kata oh baik aku beli dengan influencer ni. Baik-baik eh, aku beli dengan dia ni. Sebab dia selalu share benda-benda best. Dia ni okey. Ha. Itulah benda-benda-benda yang yang akan terhasil apabila ada konsisten dalam uh, content marketing. Dan uh, saya ingatkan sekali lagi, dia bukan macam performance marketing. Kalau iklan ni kita panggil performance marketing. Maknanya iklan yang buat hari ni, dapat hari ni. Kalau buat esok, dapat terus dapat esok. Saya terus masuk. Okay? Tapi content marketing ni memang sangat uh, satu cabaran. Ah, ha, hanya orang betul-betul kan Tapi bila dah dia sampai pada satu stage uh, yang orang dah dia follow dia jadi tribe, nanti ayah akan share case study tu macam mana impak dia. Tapi lambat. Tapi kalau bila dah sampai impak dia, impak dia sangat maksima. Okay. Okay, next slide. Okay, yang ni, yang ni akan nak share sebab penggunaan content marketing peringkat global. Ha. Sebab tu aku kata kat luar sana, banyak dah brand. Brand besar-besar kot. Nanti korang boleh tengok dalam artikel ni, 20 brands with the best content marketing uh, campaign. So, kat luar, agensi pengiklanan apa yang besar-besar, semua dah tahu. Macam konten sekarang ni, trend konten pemasaran adalah yang orang kata, uh, orang tengah adapt, tengah uh, implement. Uh, tengah praktikan dalam company mereka Dan brand besar-besar tengah berlumba-lumba Okay Jadi kat sini uh, Content is king in content marketing Jadi ada study kat sini Kalau you baca sini Ada 73% of companies Have focus content marketing strategy Okay uh, Yang ni dia terang lah Okay Kenapa content marketing tu So sekarang ni kita tengok sekejap Dan kita uh, sepintas lalu Kita tengok apa brand besar yang kita boleh kenal uh, Dekat sini Okay Orbit Media, tak pernah dengar. Investopedia pun tak pernah dengar. Okay, Hotspot ni kalau siapa yang uh, terlibat dalam di, uh, dunia digital marketing, dia memang kena Hotspot lah. Hotspot memang nama yang gah jugalah dalam dunia digital marketing. So, dia menggunakan content marketing. Okay. Uh, JJT ni, uh, sorry tak kenal. Mungkin you guys kenal. Okay, TEDx. TED. TED Talk. Tech Talk ni adalah conference memang besar globally. Kalau macam dia buat uh, apa ni conference tu di mana orang bercakap, dia jemput orang yang macam awesome uh, untuk bercakap, untuk share So memang dia sangat globally lah Memang dia ramai followers Memang, memang happening lah uh, Okay, so memang peringkat global So dia, dia orang ni juga menggunakan content marketing Okay, Westia tak kenal Okay, Canva Okay, Canva ni adalah daripada Guy Kawasaki. Guy Kawasaki uh, is one of the founder. Founder uh, Canva ni. Okay. Kalau ada, kalau korang baca, uh, uh, masa mula-mula akak berjinak dalam dunia social media marketing, uh, salah satu buku yang akak baca adalah buku Guy Kawasaki. Ada satu buku biru kecil je. Ya. Akak lupa lah apa nama tajuk dia. Tapi memang sangat, uh, dari situlah akak belajar Uh, social media marketing. Uh, macam akak tak belajar dengan orang, akak tak pergi kelas, akak belajar dengan buku. Okay. So kat sini uh, adalah uh, Canva kalau kau orang sini memang best sebab I'm also a user akak memang guna sangat Canva ni kalau kau perasan poster-poster yang akak buat yang pasal uh, live malam ni pun akak gunakan Canva. So jenis senang sebab akak juga boleh buat design guna AI tapi dia macam Cerewet sikit Lepas tu you kena bayar Untuk lesson and everything Tapi kalau macam kita guna Canva ni uh, I rasa kalau Anak anak muda sekarang Memang semua orang lah Boleh guna Canva Cuma Sebab dia drag and drop je Lepas tu dia ada template Banyak sangat template Yang korang boleh pilih uh, Kalau ada masa Satu video Nanti akan uh, Dedicate on Macam mana cara nak guna Canva ni Memang sangat my favourite lah Guna Canva ni Okay So kat sini You juga boleh guna Canva ni Untuk buat content ah ha, Yang tu Nantilah perkongsian seterusnya. Okey, GoPro. Ah, siapa tak kenal GoPro? So GoPro juga guna content marketing. Apa lagi? Ada lagi tak nama yang gah-gah-gah? Grosi kah kah? tak kenal. Ah, buffer. Ah, kalau korang biasa social media, kalau korang ada dua tiga page, katakan ada uh, korang ada dua tiga business dan ada dua tiga page, uh, korang kena guna social media marketing tools. Salah satunya adalah buffer. Jadi kat sini korang masuk je, letak je dalam tu, korang schedule kan. So kata korang tak perlu post secara manual. Jadi dia pun boleh auto post dekat Instagram. Tapi dia ada versi lah, versi yang tak berbayar uh, dengan berbayar. Kalau banyak sangat account mungkin kena bayar lah. Kalau macam sikit account tu just boleh guna yang free je. Okay, nanti free-free uh, nanti korang boleh try buffer. Sebab buffer ni dia punya... Uh, user user friendly tu senang sikit kalau compare dengan uh, social media tu yang si lain. Okay, Venue Media. Wow. Gana cap. Very di gana cao. Okay, dia juga memang power lah sebab dia memang guna content marketing. Dan I think tak ada apa dah. Rasa macam lain. Kita tak kenal. Akia, yes, Akia. Siapa tak kenal Akia? Okey, jadi banyaklah brand-brand besar. Uh, uh, sebelum ni memang salah satunya BMW pun dia orang guna ah uh, content marketing, okey. Okay, next. Okey, ha dia dah masuk tajuk betul-betul. Okey, lama kan tunggu kan? Okey, apa itu content marketing? Okey. Content tu satu perkataan. Marketing satu perkataan. Bila content saja dia jadi maksud lain. Bila dia gabungkan dia jadi maksud lain. Okey. So kat sini okey kalau content tu content tu ialah media, media dalam bentuk teks, gambar, audio, video ataupun kombinasi keempat-empat ni. Tu adalah content. Content marketing pula adalah satu teknik pemasaran. Okey. Adalah satu teknik pemasaran. Iaitu salah satu cara pemasaran. Macam pemasaran ni besar. Marketing ni besar. Dia ada iklan. Iklan tu salah satu teknik. Dan content marketing ni pula adalah satu teknik. Ha, jadi dia bukan. Dia adalah uh, satu teknik pemasaran. Produk atau servis. Macam cara kita nak pasarkan produk atau servis kita. Dengan menggunakan media ni lah macam konten tadi lah yang, yang dekat atas tu dengan menggunakan, menggunakan media berupa teks, gambar, audio, video ataupun kombinasinya. Jadi tapi konten marketing ni dia ada tujuan. Kalau kat atas tu saja konten kan dia berdiri dengan sendirinya itu semua benda tu. Tapi konten marketing ni dia ada objektif. Dia ada strategi. Buat konten tu sebelum buat konten tu tak saja-saja dah memang brainstorm dah, dah memang faham dah audience, dah memang aa, yang tu kena buat kelas lain lah, eh, kena buat uh, uh, sharing video lain. Uh, jadi malam ni hanya pasal content marketing. Jadi dia bertujuan untuk menarik audience, untuk menjadikan mereka sebagai bakal pelanggan anda yang berponesi maknanya akan jadi pakar pelanggan lah macam macam akak share dekat yang mula-mula tadi mula-mula jadi uh, follower, subscriber, pastu customer, pastu dia orang jadi promoter. Ha macam tu. Okey. Ah, ha, okey ni adalah binaan asas. Okey, kau dah faham benda ni? You akan faham. You akan faham dah. You dah you pergi mana-mana lepas ni lepas lepas sharing akak malam ni, kalau you scroll Facebook ke, you pergi mana-mana, you jam you dah you dah boleh jam. Oh, ni kota marketing. Oh, okey. Oh, ni kota marketing. Wow. Memang kota marketing kan ni macam Banyaklah kadang-kadang korang pun dah buat actually kota marketing tapi cuma korang tak perasan actually benda tu kota marketing okey So, binaan asas yang untuk menghasilkan content marketing ni macam tadi, iaitu content. Content ni adalah macam terdiri daripada teks, gambar, video, audio. Okay. Jadi ataupun salah satu kombinasi ni, kombinasi uh, keempat-empat ni ke, uh, kombinasi dua ke, okay. so macam kalau kan, macam audio saja boleh jadi podcast, teks saja boleh jadi artikel, okay. gambar saja boleh jadi poster, kalau video saja boleh dah jadi cerita, filem atau sebagainya, okey. So daripada ni saja dia akan jadi berbagai-bagai jenis konten. Dia akan berkembang, berkembang besar dan jadi jadi berbagai-bagai, okey. Kat sinilah kreativiti kita sebab uh, kita nanti kita akan uh, tengok macam tak semuanya content tu adalah dalam bentuk video. Tak semua content tu adalah dalam bentuk penulisan. Tak semua content tu adalah dalam bentuk podcast. So nanti saya akan buka minda anda untuk tengok apa actually content marketing ni. Dia memang kalau sekarang ni memang terjat tak amin, tak terjangkau di minda kita, okay? Ah ha, ni yang saya sebut tadi yang membezakan konten dengan konten marketing, uh, perasa konten tu sendiri dengan konten marketing ialah benda ni. Dan yang membezakan iklan dengan konten marketing adalah benda ni. Okey. Kalau tengok ni, okey ni adalah uh, akak ambil uh, apa ni screenshot daripada yang di share oleh Hotspot. Akak macam akak kata tadi kan Hotspot ni adalah memang uh, memang top leader yang besar dalam uh, macam brand yang besar dalam digital marketing. Dan memang dia guna content marketing. Memang one of the biggest brand yang merupakan pelopor kepada content marketing. Okay? Jadi sini dia share, dia kata content marketing ni adalah proses menukarkan orang asing. Orang asing tu siapa? Orang yang tak pernah kenal anda lah. Macam orang tak pernah kenal produk anda. Orang tak pernah kenal servis anda. Uh, maknanya kepada, nak tukarkan dia orang kepada. Mula-mula akan tengok dia dari sini, strangers orang asing. Lepas itu, kepada visitors. Visitors, visitors ni macam lebih kurang macam dia pergi dia datang melawat dulu. Ah dia datang riki-riki dulu. Dia tengok okey page ni. Oh macam best lah dia orang punya share macam content dia macam uh, aku sukalah. Hmm. Macam sukalah macam membantu oh dapat banyak maklumat perkongsian ataupun oh, content dia macam kelakar Ah macam kalau stress-stress boleh ah uh, baca content dia, okey. Lepas tu dia mula jadi uh, Nak jadi visitor Lepas tu kemudian jadi leads Leads ni macam Kalau bahasa Melayu Petunjuk lah Petunjuk ha. Maknanya dia dah jadi leads Lepas tu, daripada leads tu Dia akan tukar, bertukar menjadi customer ha. Macam dia makan proses yang panjang Dia kena Kita kena bagi, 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 bagi Lepas tu baru dia jadi customer kita ha. Macam juga kita post kan. Kalau kita post, kalau kita buat content marketing, content marketing lebih kurang macam soft selling. Dia soft selling, menjual tapi dalam bentuk uh, berbudi bahasa macam lembut. Macam orang tak sedar, actually you buat ni, you tengah buat marketing, you tengah buat pemasaran. Tapi dalam bentuk yang halus. Kalau you hard sell, kalau hard sell ni macam iklan lah. Ha? Okay, beli sekarang, uh, promosi ada 80%, dapatkan hari ni, beli hari ni, dapat, dapat uh, percuma ni. Uh, itu memang hard sell. Okay. Lepas tu kalau kat sini, dia akan jadi customers. Lepas tu last lastly yang bonusnya, bila ada ada dah berjaya dalam circle uh, ni, dalam ni, ada fasa ni, dia akan jadi promoter pada bisnes anda. Sebab dia dah memang, dah suka sangat kat awak. Dia suka. Bila, bila orang suka, macam mana? Ah ha, macam tu lah. Uh, dia suka kat brand awak, dia suka sharing awak, dia suka barang awak, dia suka macam produk awak, servis awak bagus and everything. So next kalau aja macam kawan dia kata, oh aku nak pakai inilah ataupun aku nak guna servis ni lah. So memang dia akan suggest korang punya produk ataupun servis. Okay. Okay. Ni um, sebab Tajuk kita malam ni adalah contoh-contoh content marketing. Eh, uh, uh, adalah apa itu content marketing. So, ni slide ni adalah ini hanya baru sedikit tau. <laughs> yang kau nampak ni kau rasa macam banyak kan? Okey. Ini adalah contoh-contoh yang boleh dia di uh, boleh dikatakan adalah sebagai content marketing. Okay. actually what I'm doing yang akak tengah buat sekarang ni live streaming ni kalau kau orang perasan, it's actually content marketing tau. Kalau kau perasan malam-malam orang share uh, live ataupun ada apa ni uh, orang yang dia eh uh, uh, khusus eh uh, FBX, share pasal FBX. Um uh, kalau macam korang follow Ustaz Zahazan, okey Ustaz Zahazan uh, dia dia ni lah dia baca macam dia buka kitab, malam ni dia share pasal kitab ni. Pas, eh dia dia share pasal tafsir. okay, minggu ni ayat ni ayat ni. Tapi pada akhir pada akhir live dia, dia ada sebutlah okay, kalau nak beli buku, uh, buku buku untuk anak-anak masa PKP ni boleh datang dekat Telaga Biru. Sebab dia memang uh, one of the ni dekat Telaga Biru. So ini adalah macam bentuk contoh-contoh konten -contoh, marketing. Macam memes pun yang korang tengok dekat Twitter, it's actually content marketing. Wallpaper screen. Yeah, wallpaper screen adalah juga content marketing. Nanti saya share macam mana wallpaper screen ni boleh jadi content marketing. So semua ni yang kat bawah ni biasa-biasa je newsletter tu memang dah, dah memang dah general dah. Semua orang dah tahu dah. Okay. E-book, infografik. Infografik dah. Saya rasa dah tergetinggal Orang tak guna mana lah sekarang infografik. Lepas tu case studies, how to. How to ni daripada dulu sampai sekarang tak macam still relevant. Okay. Question and answer, gambar, blogs, games, apps. Kalau kau perasan ada yang brand-brand uh, besar yang apa ni bagi app. Suruh korang start apps untuk Pasal tak kalau macam MacD kan dia suruh korang korang apa ni uh, install apps kan uh, ataupun ada yang brand-brand tu disuruh uh, install apps ni sebab dia nak untuk kata marketing dia orang lah. Okay. Uh, dah banyak lagi lah question and answers ni. Okay. Question and answers macam Quora, Reddit. Jadi kalau korang <laughs> ada fikir macam apa yang tak ada dalam ni uh, memang korang boleh type dekat komen eh. Okay. Okay. Uh, berbalik pada akan nak cerita yang part tu. Dan kalau basicnya macam akak cerita tadi basic ni adalah empat. Tapi basic empat ni dan kombinasinya menghasilkan ni. Kau rasa tak? Ha, kau rasa tak? App, mobile app and everything adalah kalau sekarang ni zaman AI kan. AI also can be content marketing. Okay? Okay. Kat sini korang akan macam wah. Wow. Kau rasa ni banyak dah kan? Okay, sini lagi banyak. <laughs> okay. Kat sini ada ber... Kau sini beratus-ratus lah. Uh, kalau sini, kat sini saja, kalau free-free kalau boleh google lah types of content. Content, uh, content saja. Tapi kalau ada ma marketing ni, uh, dia ada ni uh, case studies, quotes, demos, product review, comparison. yeah, I like this. Comparison agak, agak suka sebab agak pernah buat dekat lelong. Alhamdulillah. So, very good. Dia punya feedback sangat bagus. Tapi bergantung pada audience anda. Satu lagi nak ingatkan, apa juga content marketing anda, anda nak guna, anda kena faham audience dulu. Jangan main nak guna, tahu-tahu ramai orang guna cara content marketing macam ni, you orang nak guna. Tak boleh. You have to macam study dulu, research dulu dia, you punya uh, audience. Okay. Ini ah, ni 105. Yang ni pula 113. Okay. Berlainan articles. Okay. Ni artikel lain. Yang ni artikel lain. Okay. So kat sini memang sangatlah banyak dekat types of content. Macam mana tapi macam mana kita nak tukarkan content ni jadi content marketing adalah substance. Orang so, panggil substance ni pengisian dia tu. Masa kita mula-mula buat tu. Okay kita dah decide. Tapi kita boleh rujuk kat sini macam idea. Idea apa? Okay I nak buat content ni. Tapi macam mana I nak buat content ni dengan objektif, dengan strategi untuk jadi content marketing. Haa. Itu anda kena belajar, atau banyak belajar, membaca dan mencuba. Dan explore and experiment. Okay. Okay, next. Okay, genre ni sikit je kat bagi hari ni. Dia just macam intro. So actually ada satu, kita ada live akan datang. Kita akan pergi lebih dalam pasal benda-benda ni. Ini adalah genre Genre ni uh, kat Google uh, dia tulis maksud dia jenis. So, akan tulis jenis lah. Genre atau jenis content marketing. Okay. Macam-macam lah. Genre ni macam tema lah. Lebih kurang tema. Kalau macam uh, tadi jenis, tadi type kan? Tapi type tu sebenarnya jenis juga. Ni contoh-contoh kan? Okay. Tapi yang ni genre. Genre ni tema. Tema apa? Content tu tema hiburan. Okay. Tema hiburan macam meme tadi lah. Macam bila kita baca macam lawak lah, gelak sampai pecah perut ke and everything. Tengok video ni kelakar lah. Macam sekarang ni orang suka buat video prank. Video prank, lepas tu video macam menghiburkan lah. Okay. Uh, lepas tu ada jenis yang jenis, yang genre dia mendidik. Uh, macam akak baca, uh, Mac Malaya memang dia punya posting memang mendidik lah. Dia macam, macam advice lah sebagai seorang abang. <laughs> <laughs> okay, Mak Malaya bukan saya kata awak tua. Eh. I just say that you are better. <laughs> okay, jadi Mak Malaya dia dia mendidik. Dia bagi tahu dia menulis tu. Cara penulisan dia adalah macam dia seorang abang cakap dengan adik. ah uh, dia nasihat adik dia. Okay, itu adalah mendidik. Okay, ada genre yang macam bentuk review. Review lah. Macam review uh, produk, review everything, review artikel, review macam-macam uh, lah macam macam sekarang macam macam sekarang orang review okay uh, dan ah uh, ni yang keempat ni adalah yang paling digunakan oleh brand-brand besar terutama dalam bidang fashion uh, dalam bidang fashion okay macam jenama yang uh, macam besar besar lah jenama besar dalam bidang fashion menggunakan uh, Testimonial Kalau kita kita panggil testimonial kan Biasanya dekat Malaysia Testimonial ni bermaksud Sebelum dan selepas sebelum pakai produk uh, gemuk selepas pakai produk kurus dia tak macam tu kalau actually betul-betul ni uh, user generated content ni adalah uh, kan, apa ni content yang dihasilkan oleh pengguna macam kalau macam kita jual baju ataupun kasut bila uh, pelanggan kita beli beli dengan kita dia share gambar dia macam bangga sebab dia uh, Cantik dia kata jubah ni. So dia ambil gambar, dia share. Dia share macam dia. Jadi daripada sini ialah dipanggil user generated content. Maknanya content yang betul-betul yang genuine dihasilkan oleh pengguna. Pengguna yang nak share. Jadi macam banyak fashion atau big brand besar-besar. Macam GoPro pun. GoPro pun dia menggunakan uh, user generated content. So bila orang tengok ini dapat memberikan satu kepercayaan. Maknanya orang yakin Untuk berkongsi Ambil gambar Pakai produk awak uh, Guna produk awak Semua Lepas tu macam Showing off lah Macam zaman muda kan Kita panggil flexing kan ha, Maknanya flexing lah Ambil gambar Okay Ni baju saya beli Yang ni Okay sangat selesa And everything So this is called User generated content Dan kalau kita pandang main Benda ni uh, uh, Content marketing ni User generated content ni Dia boleh menghasilkan Orang kata Oh ramainya pakai produk dia, ramainya percaya pasal produk dia. Macam orang semakin percaya kepada brand anda dan menghasilkan satu sebab trend, trend benda ni saya dah nampak daripada 2017 lagi masa saya dekat Lelong. Saya dah pernah penulis satu post dekat LinkedIn. Saya kata future trend, next trend untuk uh, content, content marketing adalah genuine. Genuine ni macam original Macam asli Macam benda tu betul-betul Bukan dibuat-buat tau Dia macam Kalau uh, Macam ni lah Macam ni lah Macam live streaming Bukannya kita ambil video Edit lucat cantik Buang yang salah Buang yang apa yang, yang tepi So dia tengok Kalau ada kelemahan Nampak tapi dia tak kisah. Tapi benda-benda tu betul genuine. ah uh, genuinity. Dan yang future juga. Yang masa, saya, masa tu saya nampak. Ialah live. Dan memang betul. Memang sekarang ni. Kalau kau korang perasan. Oh, ramai kan, uh, apa ni malam-malam buat live jual barang, jual produk and everything. Siap shopee buat live and everything. So benda tu is actually macam uh, Content marketing yang uh, yang apa dek sekarang ni trending. Ah, uh, okay. Okay, sekarang ni bila dah ada content kan, uh, content marketing, ni adalah platform content marketing. So, bila kau dah faham uh, content tu, uh, jadi sini adalah macam di mana you boleh tengok contoh-contoh uh, content yang diletakkan dile dekat platform mana. Okay. Kalau tengok laman web, biasanya macam blog, vlog, orang buat uh, podcast. Kalau tu media sosial ni memang akan letak, letak empat je lah yang besar-besar okay, yang ni memang untuk content marketing lah lepas tu forum atau community ha, macam question and answer. Biasa Reddit ni kalau you perasan, kalau you memang suka uh, tulis bahasa Inggeris, memang kalau ada apa-apa soalan je, tanya je kat situ. Memang ada orang jawab. tanya soalan pelik-pelik, tanya soalan macam macam ah uh, tak apa lah, cari sendiri lah. Uh, okay. So kalau kat Malaysia ni ada satu tapi macam tak tak ke depan satu ke depan sangat mungkin kalau lama-lama sekali jumpalah lah uh, dia cari cari.my ke cari.com.my dulu sangat famous lah cari ni. Masa berapa tahun, beberapa lima tahun atau sepuluh tahun lepas lah. Dia memang sangat famous. Tapi kebelakang ni macam slow dah sikit. Okay. Lepas tu, ah uh, live. Untuk live banyak tau. Sebenarnya Microsoft baru ni pun. Sebab Microsoft, you tahu tak Microsoft, dia buat satu platform macam Twitch. Dia invite tau, dia ambil ninja. Ninja ni gamers yang paling ramai followers dekat Twitch. So dia siap bayar Ninja berapa juta untuk masuk dekat Microsoft sebab dia tahu Ninja ni ramai followers terus dekat Microsoft punya platform untuk streaming, live streaming. Jadi bila lah kalau macam brand-brand besar macam Microsoft sanggup invest buat satu platform uh, live yang nak lawan dengan Twitch. Jadi live is a big thing. Ha, so sekarang kena belajar-belajar lah, buat live. Okay next benda yang kreatif. Ah ha, kalau korang perasan sekarang ni dah wujud Patreon. Patreon ni macam artis dia buat lagu dia sendiri. Ah ha, siapa nak dengar kena bayar. Dia buat puisi macam kreatif lah, artis lah. Hmm. Kalau macam nak mengajar buat kelas macam buat tutorial pun boleh letak uh, kau punya produk korang punya produk dekat Patreon sebab Patreon ni international. Okey. Kalau kat Malaysia ni uh, ada Weekend. Ha, Malaysia pun ada. Ada. Ha, nama dia Wikan. Wikan. tak tahulah macam mana nak sebut ni. Nama dia weekend. Mungkin daripada Wikan kot. Sebab Wikan ni dia share lah macam mana tutorial macam nak buat uh, design. Macam mana nak buat lebih kepada benda-benda. Nanti -benda you, you pergi Google sendiri lah. Ha, dia, dia pun Wikan pun selalu buat live. Lepas tu kalau macam graphic designer, dia biasa ada Behance, ada Dribbble. Okay, lepas tu email ni settle ni benda biasa. Ah uh, lepas tu uh, untuk slide ni pun ramai orang share dia orang punya slide dekat slide share. Lepas tu untuk dokumen ah uh, memang script D. ah uh, script D ni memang kalau biasa nak orang nak share dokumen kadang-kadang buku pun ada kat situ. Okay, dan platform seterusnya ni je yang ni sedikit tau. Sedikit baru platform ni. <laughs> Banyak lagi. Uh, kalau macam korang rasa nak rajin korang boleh tulis artikel dalam bahasa Inggeris korang boleh publish je dia ada satu uh, apa ni uh, apa ni macam magazine punya platform di mana seorang siapa-siapa uh, dia lebih kurang macam voket voket macam voket dia ada sumbangan artikel daripada pengguna dia tapi dia orang dia juga dia orang juga ada penulis dia orang sendiri macam medium ni siapa-siapa je boleh tulis uh, dan boleh share lah apa-apa yang dia nak share Okay Okay, next is case study. Okay, case study ni menarik. Okay, content marketing. Okay, sorry. Epic Liu ni saya sangat hormat dekat dia. Memang saya, saya saya, rasa uh, korang juga sama. Memang dia dekat di hati uh, di hati rakyat, di hati kita. <laughs> okay. Cuma saya nak tunjukkan. Okay, sebab kadang-kadang kita tak sedar. Macam saya, macam saya cakap tadi sebelum ni lah kita tak sedar actually yang kita buat tu is actually content marketing dan ni saya nak tunjukkan dekat anda semua nak buka mata lepas ni korang boleh memang perasan korang korang, korang google ke korang macam dekat timeline korang dia korang dah dah boleh dah boleh kenal pasti oh ni oh, content marketing oh ni pun content marketing oh ni pun content marketing mesti ah, korang jadi expert lah Okay. Okay. cara content marketing yang a abit liu ah ini adalah case study yang saya saya study dan perhatikan. Okey. Sebab saya suka buat observation. Saya buat observation lepas tu saya tulis sample yang orang tak tulis. Okey. Ah, <laughs> okey dekat AB Liu ni, okey, dia menggunakan uh, kalau you guys pernah dengar, rasa you you pernah dengar, itu panggil gaya kalau dalam bahasa Melayu penceritaan. Penceritaan ni dia uh, kalau dalam bahasa orang putih adalah storytelling. Ha, kan kita belajar kan? Konten tu adalah teks. Ha, teks tu bila kita letak, kita tulis dengan yang untuk dapat mengeluarkan emosi. Macam bila orang baca tu sedih. Bila orang baca tu rasa macam terharu. Bila orang baca tu menitik air mata. Semua tu adalah orang kita panggil content marketing. Tapi content marketing yang digunakan, okey, yang dah diamal, dipraktis oleh Sir Abid Liu adalah kita panggil storytelling. Ha. Uh, dia storytelling okay, Kalau kau kau korang perasan Kau kor, korang, biasanya akan baca Tengok gambar dulu ha. Uh, dia dia gabungan Macam akak cakap tadi lah Mula-mula Dia sama ada empat tu Separately Text, gambar, audio, video Ataupun gabungan ha. Uh, kalau kat sini gabungan antara text Dengan gambar Teks macam mana? Teks yang menyentuh perasaan. Storytelling. Lepas tu gambar juga. Gambar juga mestilah menyentuh perasaan. Dia ikut tema lah. Ha, macam kata tadi lah. Macam tema kan. Genre kan. Hiburan, mendidik, reviewan lah, ni tak masuk dekat sini. Uh, maknanya, uh, ni adalah satu genre. Genre yang orang kata macam emotional lah. Emotional. Dia bila kita baca tu, kita macam terpanggil. Kita panggil untuk menyentuh kita punya emosi. Okey? Cuba kau baca. Sayur rasa hati bila selangor diuji lagi tiada air. Sedih kan? Baca ayat pertama pun dah sedih lah. <laughs> Tengok gambar and everything. ah uh, So, kau tengoklah berapa orang share. 82K like reaction. 2.6K comments. 2.5K share. Okay. So, bila Abit Liu mula konten marketing ni? Baru hari ni ke? Baru bulan lepas ke? Baru start PKP ke? Tak. Kalau kau orang follow Abit Liu ni, dia dah bermula lama dah daripada zaman 2010 lagi. Kalau dia dia bagi ceramah, dia bagi selalu dia buat talks. Sebelum ni dia buat seminar, okey, seminar untuk kanak-kanak, seminar untuk macam uh, organisasi. Dia banyak kalau seminar dia tu, mesti dia menangis. Sebab dia orang ni dia memang orang yang jenis, jenis macam hati lembut, dia mudah tersentuh. Ah, ha, okey. Jadi ini adalah bentuk contoh content marketing. Dan dia, cara dia tu, dia dah dah lama dah dia dah amal share buat-buat macam tu. Okay, storytelling, bercerita, lepas tu yang menyentuh hati. Tapi apabila yang berjadi apa ni, blow upnya, yang jadi blow up adalah bahasa kita. Uh, PKP baru ni kan ha, Masa kita PKP baru ni Sebab so masa semua tu Masa Tu semua orang duduk rumah. Saya saja. So masa itulah. Uh, apa ni. I Liu uh, Bila dia bagi konten macam ni. Dia macam. Uh, membuat kita rasa terharu uh, Dan. Uh, kat sini ni. Yang saya tulis pasal. Case tadi konten marketing. Yang ni saya dah buat. Uh, saya dah post dekat LinkedIn. Sorry ni dalam bahasa Inggeris. Sebab masa ni saya tak start guna. Bahasa Melayu lagi. Okay. Uh, akak translate untuk korang eh. Okay. Biasanya akak tulis. Pada masa akak. Akak suka start dengan quotes. Great stories happen to those who can tell them. Maksudnya cerita yang bagus akan berlaku pada siapa yang boleh bercerita benda yang bagus. Okay, Jadi storytelling ni adalah kaedah ataupun satu cara kau marketing bukan untuk Habib Lee saja, untuk semua NGO, especially in the charity category. Kalau kau perasan kan macam NGO-NGO uh, semua dia akan share gambar Uh, orang uh, apa ni uh, kanak-kanak pelarian tu tengah tak ada baju nak pakai ke sejuk ke everything lepas tu tulis benda yang apa ni menyayat hati ni adalah storytelling ha storytelling ni adalah bentuk cara content marketing untuk NGO um, dia bukannya semestinya untuk perniagaan jual barang ataupun perkhidmatan cari ada content <laughs> marketing jadi this type of content marketing, konten uh, jenis content marketing ni banyak digunakan oleh organisasi dan individu untuk menyentuh uh, hati hati orang-orang ni pembaca untuk mendemme, uh, untuk apa ni? Untuk menderma uh, uh, kepada mereka untuk digunakanlah untuk macam kalau uh, untuk Syria untuk Syria, untuk Rakyat Malaysia untuk Rakyat Malaysia, untuk korban uh, untuk korban, untuk uh, bagi tolong uh, uh, orang homeless untuk orang homeless. So, dia banyak courses. Dah banyak NGO-NGO di Malaysia. Tapi ada lagi yang tak menggunakan storytelling ni. Dan dia orang patut guna uh, storytelling ni. Uh, cara content marketing storytelling ni. Jadi, through heart touching storytelling. Melalui uh, penceritaan yang menyentuh hati. Abed Liu executed content marketing. For both his charity organisation and his retail business. Jadi... Kalau korang faham, apa yang dibuat, buat, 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 buat sekarang ni, apa yang dia dah amalkan, it's actually fits. Maknanya, uh, sangatlah betul. Maknanya content marketing done right. Maknanya content marketing yang dibuat dengan betul. Sebab dia menepati uh, content marketing. Sebab kalau korang perasan kan, kat sini kan, tiap orang tak pernah kenal dia, I you, bila orang baca, orang share, Kawan-kawan di-share, family di-share. Orang tu dah mula jadi visitors. Kalau kau perasan, kalau dalam komen tu, ada Chinese lah, ada India lah, ada orang Christian lah. Semua daripada strangers jadi visitors. Lepas tu jadi leads, lepas tu jadi customers. Kat mana customers ni? Okay, customers dekat... smart. Okay? Sebab dia, sebab... Keberjayaan content marketing ni, dia makan masa yang lama tau. Dia tak nampak bila... At that time, macam content marketing Abit Liu berjaya men, daripada strangers, visitors, lead, jadi customers, orang pergi beli, siap orang promote lagi, orang share. Okey, jomlah kita beli barang dekat Abit Liu, dekat Liu Smart. Sebab uh, ni, uh, Abit Liu akan gunakan untuk, uh, apa ni, untuk rakyat Malaysia juga yang orang perlukan, orang susah and everything. This is contoh uh, content marketing. Uh, Mania akan bagi tahu dia macam content marketing ni, dia makan masa yang lama. Tapi bila dah sampai satu tahap, you dah jadi pina followers. Followers dah sangat percaya kat you, sangat sayang dekat you. Dia akan jadi you punya customer and then akan jadi you punya promoter. Jadi kat sini dia dah Uh, satu dia dah muka the marketing ni memang sangat berjaya untuk charity persatuan charity dia persatuan kebajikan yang macam as ability kalau korang nak derma biasanya dekat posting dia kat bawah tu dia, dia letak uh, account uh, persatuan apa ni NGO dia lepas tu dia juga sekali-sekala dia cerita-cerita-cerita cerita-cerita sekali-sekala dia letak pasal uh, update pasal elisma okey saya akan buka pohon doakan ya esok Sabtu pembukaan ni. Ha. So berjayanya content marketing yang dijalankan oleh Abid sampai dah menghasilkan kau tengok kau tengok jelah kesan dia. Ah ha. kalau boleh saksikan sendiri powernya content marketing ni adalah untuk jangka masa panjang bukan jangka masa pendek. Kalau kau nak cepat duit kau tak payah buat lah content <laughs> <Quantum> marketing. Kau, <laughs> kau pergi belajar FBS ke uh, ataupun benda lain lah. Okay. Okay, So ni case study yang kedua. Ah yang big-big eh. Kita bagi eh. Case study kedua ialah Content marketing ialah Shahmi Shazli Ah Shahmi Syazli, okey. Ah, this is dia punya update yang terbaru iaitu 5 juta dalam masa 12 hari tayangan di Astro First. Kau rasa baru kemarin ke macam mm, Shahmi, Shah, Shahmi Shazli ni buat filler baru macam dia ni anak orang kaya ke? Tak kan? Ah tak sebab Syahmi Sazli ni dah dah di banyak tahun dah. Banyak tahun ke belakang flash forward dia bina dia punya uh, followers, dia punya tribe, dia punya kita panggil tribe. Kalau you ada masa you cari buku tribe marketing dan you akan faham uh, apa tu tribe marketing. Sebab dia dah bina followers dia, tribe dia dah lama. Dah bila sampai satu masa, boom dia buat filem. Meletup ah. Sebab try dia dah ready dah. Tunggu dia sebab selama ni uh, dia dah buat konten dekat YouTube memang tak berbayar. Korang tak bayar dia. YouTube yang bayar dia. Okay. Dan pada satu masa dia dah ready. Dia kata okay. Dah sampai masa nak buat filem. Bila dia buat boom meletup. Sebab apa? Sebab dia dah buat konten marketing dah lama dah. Dah perang dah jadi memang dah cantik dah. Pada satu masa dia dah buat filem. So semua tribe dia follow dia Bukan tribe dia saja, Siap tribe dia tu promote pula dekat orang lain Suruh tengok filem ni ha. Tu ada power of content marketing Bukan jangka masa pendek Dia jangka masa panjang Okay Okay yang ni uh, contoh luar negara Gary Vaynerchuk Kalau korang dalam dunia digital Memang korang kenal lah Gary ni <laughs> Setelah tak kenal Gary dalam dunia digital marketing Memang macam Korang dukat mana selama ni. <laughs> okay. So uh, Gary Van ni. Mula-mula. Dia pada tahun korang cuba tengok. Dia buat Wine Library TV. Channel YouTube. Setahun selepas uh, YouTube dilancarkan. Dia buat masa tahun 2006. Dia start buat uh, video dah. Video sharing. Cerita pasal wine. Sebab ayah dia ada kedai jual wine. Dia pun. Eleg je. Masa tu orang tak tahu pun. Orang macam tak layan pun uh, video dekat YouTube ni. Tapi dia dah macam dia dah nampak benda tu. Orang yang ada visi, dia nampak ke depan. So dia buat hari-hari uh, dalam 20 minutes daily webcast on YouTube. Dia buat tiap-tiap hari 20 minit. Dia terang lah pasal wine. Okay, ni saya nak terang pasal wine ni. Uh, lepas tu, yang meletupnya actually, yang meletupnya uh, adalah apabila sekejap mana saya punya mouse. Okay, dia, bukan, dia bukan buat tahun tu, meletup tahun tu. Tak. <laughs> dia meletupnya, kalau kita tengok sini, pada tahun 2013. Banyak kan? Korang tengok kat sini kan? Dia buat bila? 2006. Okay? 2006 dia start. Dua, bila dia dapat hasil? 2013. Berapa tahun tu? 7 tahun. YouTube subscribers naik by... 71% 71% Tiba-tiba boom Meletup Okay Dan sekarang ni uh, Apa ni Dia dah jadi Nama yang besar Dan telah bersaing dengan uh, Apa ni Agensi-agensi uh, media uh, Advertising yang besar Sebab dia menggunakan Kaedah content marketing ha. Sebab sekarang ni kalau Content memang power lah Gary memang power Dia memang dedicated To content marketing Sebab dia nampak benda ni Dia ada Facebook Dekat dia LinkedIn pun Dia power Dia dekat mana-mana je Ada Gary mana-mana social media you akan dapat Gary. So ni, dia, memang sebab dia faham apa content marketing dan dia dah pernah alami macam mana content marketing tu daripada dia 2006 dia buat benda ni dan meletup pada 2013. Okay. Bayangkan 7 tahun buat content marketing. Tapi 2013 baru dapat hasil. Macam saya cakap tadi lah. Macam case tadi sebelum ni lah. Syahmi. Berapa tahun dah dia buat, uh, dia buat marketing, dia buat content. Okay. Macam Abel Liu berapa tahun dah dia terlibat dalam dunia ni. Saya rasa dari 2010 lagi saya kenal dia. Dia memang dia buat dia buat apa ni? Dia buat ceramah, dia buat kursus. Semua memang memang dia ni jenis kalau macam bagi ceramah je memang memang nangis lah. <laughs> memang buat kita nangis. Ah ha, dia memang style dia macam tu. Okay. Okey, dan ni adalah contoh-contoh lah. Lepas tu saya akan bagi contoh bawah sikit. Kali ni saya akan bagi, kali ni saya banyak bagi contoh yang besar-besar. Tapi kita akan ada satu tajuk nanti dekat live share yang akan datang. Iaitu tajuk yang lebih berbijak di bumi nyata, di bumi Malaysia. Uh, yang kau orang boleh tengok dan kau orang boleh tiru dan cuba buat lah. Okey, yang ni saya bagi yang besar-besar dulu. Saya nak tunjukkan kau orang ni betapa powerfulnya content marketing sampai impak dia sangat maksimal. Tapi korang kena sabar. Bukan hari ni, buat hari ni, dapat hari ni. Tak, tu iklan. Go to iklan. Content marketing ni, bagi, bagi, bagi. Lepas tu, baru dapat. Uh, Gary Vaynerchuk baru keluarkan buku tau. Dia panggil jab, jab. Jab, jab, jab. Lepas tu, apa tah? Dapat. Maksudnya, uh, bagi, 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 bagi. Lepas tu, jual. Bagi, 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 bagi. Lepas tu, jual. Uh, macam kita kalau macam kita boleh boleh amalkan juga dekat kita punya social media ke apa ke kau orang bagi sharing bagi sharing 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 10 kali iklan sekali sharing 7 kali iklan sekali uh, macam tapi bukannya macam hard sell tapi dia macam diselang-selangkan jadi orang pun macam taklah menyampah sangat kalau orang tengok kau orang bagi iklan je apa ni followers pun lari okey Okay. Ni adalah case study yang Malaysia punya. Sebab ramai tak nampak benda ni tau. Okay. Case study ni ialah content marketing ni adalah uh, apa ni kawan saya punya. Uh, kawan ni iaitu anak tuju app. App ni adalah app parenting dengan app untuk uh, tadika dan taska lah. So, dia punya produk anak tuju mobile app, sasaran audience dia ibu bapa yang mempunyai anak kosong hingga enam tahun. Sasaran platform pencarian Google. Content marketing. Content marketing dia apa? Bukan media, bukan apa semua, semua ni, bukan video, bukan apa sharing ke photo sharing ke apa. Dia buat directory. Dia ada website. Dia buat directory taska ikut negeri. Okay. So, result dia carian Google muka surat pertama. Kedudukan tiga teratas. So, kita, kita test eh. Okay, kita test. Sekejap the test and I think nak tunjuk dekat you the power full of content marketing. Kalau korang tak tak terbayang kan directory ni boleh jadi content marketing kan. Okay sekarang ni saya duduk kat Terengganu. Saya nak cari taska. Ha, saya dah try tadi sebenarnya. Saya dah, saya dah try tadi. Ha, taska Kuala Terengganu. Jadi saya nak cari taska. Katakan anak saya kecil lagi, anak saya umur 4 tahun. Saya nak cari taska dekat Kuala Terengganu. So saya biasanya memang kita akan google lah cari taska Kuala Terengganu. Okay. Dia lah keluar taska Terengganu. Okay. Carian yang pertama adalah Tadiska dan taska di Terengganu yang anak tuyu punya. Okay. Okay. So, dia lambat sikit. So kat sini kita boleh tengok lah. Kat sini uh, dekat ni cari tadika anda sekarang. Okey. Kat sini kita boleh masuk pilih negeri, pilih kategori, pilih status. Kat bawah ni semua tadika di Terengganu. Ah uh, Dan app to you ni juga ada berkolaborasi dengan tadika-tadika ni. Jadi tadika-tadika yang mana yang guna app dia, dia letak kat atas. Senarai tadika pilihan anak tujuh. Ha, so dia promote lepas tu last kali baru lah dia letak. Okey, tas tadika dan taska mengikut negeri. Bayangkan betapa dia berusaha untuk cari buat directory. So bila orang cari tadika atau taska, orang akan jumpa dia orang punya website. Tu macam saya kata bila kita guna ke tema marketing bukan ada uh, anda cari customer. Customer cari anda. Okey, sekarang ni saya cuba negeri lain. Taska. Saya dah try tadi. Taska negeri sembilan. Ha, ah, negeri sembilan. Okay. Oh, Taskan. Ah, Taskan. Sorry. Taskan negeri sembilan. Oh, tadi keluar. Taskan nilai. ah macam ni. Kita tengok Eh? Taska di nilai negeri sembilan Explore anak you So uh, dia punya ni lebih kurang macam Tiga teratas lah okay. Tadi kata taska mengikut negeri So kat sini juga dia buat directory lah Yang ni lebih kepada service lah Kalau macam you uh, buat Sebab tu saya kata uh, Content marketing ni kena kreatif Sebab you tak nampak benda ni Boleh jadi content marketing Tapi bila you buat Dekat uh, you punya laman web Apa customer you cari sebenarnya uh, Customer you memang perlukan Kalau you nak target Macam tadi lah Kita pergi balik Sasaran audience dia Ibu bapa kosong hingga anak Kosong hingga enam So apa yang ibu bapa ni akan cari kau dia akan bila sampai masa dia akan cari uh, nama taska dan bila cari taska bila dia Google search, lepas tu jumpa orang punya, uh, dia, dia orang punya uh, website dan tahu lebih, lebih, lebih sedikit pasal dia orang punya app. Okey, so ni adalah uh, dia, kita panggil directory. Okey, directory taska ikut negeri adalah content marketing yang dia gunakan anak tujuh app gunakan. Okey. And last but not the least, jadi surprise. <laughs> okay, study yang terakhir ni surprise sikit. Jeng jeng. Okay. Okay, study content marketing. Farhan sabtu Siapa tu Farhan Saya lah. Okay. <laughs> okay, produk saya. Produk saya kemahiran social media marketing. Masa tu 2017. Sebelum saya start kerja dengan orang, saya dah ada bisnes. Saya buat bisnes sendiri. Tapi at one time bisnes saya drop. Lepas tu saya ambil keputusan kerja dengan orang. Bila kerja dengan orang. Saya nak daripada kita orang buat bisnes. Nak kerja dengan orang first time. So uh, saya kena macam marketkan diri saya. Macam mana saya nak cari kerja lah? Saya cuba macam-macam job portal, job street. Macam-macam lah. Job portal. Um, indeed lah. Mau kerja lah. Cari kat mudah dok mai lah. Cari dalam Facebook lah. Macam-macam lah cari kerja. Okay. Masa kalau korang cari kerja korang akan faham lah. The feeling. Lepas tu masa tu uh, ni lah. Kita ada kemahiran lah. Jadi sasaran audience saya. Saya saya guna content marketing ni dekat mana? Dekat LinkedIn. Sebab tu saya kata saya biasa. Biasa apa ni aktif dalam LinkedIn. Dan LinkedIn ni orang banyak guna English. Sebab tu um, apa ni, uh, apa ni, konten-konten uh, saya kebanyakan kebanyakannya dalam English. Jadi, masa saya masuk LinkedIn ni, masa tu saya dah try everything lah. Job portal and everything, everything. Lepas tu saya ada baca buku tu. Buku, ada buku, uh, ada satu buku, buku bahasa Inggeris. Tebal ni. What color is your parachute? Apa color payung terjung anda? <laughs> okay, buku tu nice. Bacalah guys. Okay. So, uh, dia suggest untuk ni guna LinkedIn. buku tu adik saya yang bagi. Okey. So bila masuk LinkedIn ni, saya study tau. Okey, apa yang berkesan. Apa yang I nak, I nak buat content. I nak personal brandkan myself asal uh, sebagai seorang yang mahir social media marketing dan memang memang ada pengalaman, memang I, I boleh. Tapi macam mana I nak tunjuk ke orang yang I boleh? So of course lah kena guna content marketing. Untuk apa? Untuk build trust. Okey. So, target audience saya, sasaran audience saya HR, recruiter, CEO atau founder. Ah, ha. So, posting saya memang nak. Kalau dekat LinkedIn tu, memang you have to show off lah. Saya tulis artikel, saya tulis post, saya buat content marketing, saya sharing. Okay. Dia, sasaran platform, eh, kenapa pula carian Google? Salah ni. Okay, carian LinkedIn, uh, keyword, saya target orang profile kita kita boleh buat supaya bila orang cari social media marketing uh, dia akan jumpa kita. Tapi in order uh, untuk untuk jumpa kita dekat rank pertama kita rank kita kena kita kena aktif lah. Kena orang lambai like uh, post kita. Dia macam Google jugalah. Kalau orang suka banyak you punya uh, content rank you akan naik kedudukan you akan naik. Dan bila kita share banyak, kedudukan kita naik. Orang banyak berinterak dengan kita, orang banyak engage dengan kita, orang banyak like. Kita, kita buat artikel. So, markah ataupun algoritm uh, link in tu membuatkan kita naik ke atas. So, resultnya? Resultnya apa? Okay. Resultnya saya dihubi, dihubungi sendiri oleh founder perniagaan. Okay. First, 2017. Saya dihubungi oleh founder Lelong. Dan dia dia minta resume saya. Dia kata tiba-tiba uh, saya pun tak terkejut juga tiba-tiba founder uh, sebelum tu memang ada lah a few lah yang yang message scout me through LinkedIn sebab dia tengok kita berjaya personal brand, kita berjaya content, uh, berjaya bagi content. So dia ingat dah persepsi kita oh dia ni pandai ni, dia ni boleh ni social media marketing ni. Uh, lepas tu founder uh, Lelong tu sendiri dia message saya, Lepas tu dia kata dia minta CV, resume. Lepas tu dari situ lah saya pergi interview. Habis interview tu terus dia ambil saya kerja. Sama juga uh, saya, saya dapat kerja Director of Marketing Communications dekat Nobats ni. Sama dekat LinkedIn juga. Uh, dia kontak saya melalui mesej lah ni mesej saya. Okay saya berminat nak ambil awak kerja dengan saya. Uh, masa tu saya tengah kerja kat Lelong. Lepas tu uh, uh, Vice President Consumer Engagement ni Masa tu saya dah berhenti Dekat Newbanks uh, Lepas tu dia scout saya lah Dia scout saya Dia mesej saya Hai uh, Boleh kita jumpa? <laughs> Boleh macam kita bukan jumpa macam dating lah bukan. Macam boleh kita jumpa macam I have uh, macam opportunity nak nak share dekat you. So I pun pergi jumpa terus dia hire on the spot. Dia suruh masuk. Kalau boleh dia suruh masuk esok tu terus. Okay I dapat jawatan Vice President Consumer Engagement dekat Randox. Dia masa tu dia start up. Lepas tu General Manager dekat Mumtaz juga I dapat melalui So ni adalah contoh-contoh real life uh, call to marketing. Case tadi lah. Yang ni saya betul-betul amalkan dan saya dah rasa kehasilnya. Uh, dan saya rasa anda patut juga macam ikutlah macam tak ikut apa ni apa anda nak ada mesti ada sesuatu yang anda nak pasarkan. Macam kalau anda cari kerja, anda anda kena pasarkan diri anda. Kalau anda nak jual ada jual produk, ada bisnes, anda nak pasarkan produk anda. Kalau anda buat uh, servis, Konsultan. Uh, buat jual insurans, anda kena pasarkan diri anda dulu. Bagi orang pasalkan diri anda pun dengan, dengan dengan macam mana? Dengan buat content marketing. Bukan buat content besar sahaja, sahaja. Tapi content tu kena ada strategi. Dan ada caranya. Kena study. Faham you punya audience. Okay. So. Oh okay. Uh, sebelum kita pergi dekat jadual live stream. Okay. Ni saya ada nak share sikit lagi. Okay. Saya exit ya. Okey kalau you pergi dekat sini sebab kat sini banyak lagi tahu sebab yang yang I bagi you tadi contoh-contoh tu you mungkin you tak nampak sebab kat sini kalau dekat uh, you tekan dekat my website dekat bahagian consulting saya dah design uh, saya letak semua bukan semua lah tak semua hanya yang saya pilih yang yang kata yang banyak share banyak engagements sahaja yang saya letak kat sini so kat sini uh, kalau you pergi Uh, apa konten-konten yang saya pernah buat uh, salah satu contoh ni saya klik eh enam dulang hantaran idaman lelaki ni masa saya kerja dekat lelong saya buat konten ni masa tu lelong tengah ada a uh, kempen pasal gadget so saya pun terfikir nak buat apa macam apa konten marketing yang saya nak buat supaya orang klik dan pergi dekat uh, dekat apa ni campaign tu bukan macam hard sell tapi actually soft sell. Ah nampak yang kuah. Okey, kat sini ada banyak eh. Okey, so boleh tengok kalau you klik klik ni memang ada lah. Nanti you boleh tengok berapa kat sini berapa dia punya a uh, kat sini pun you boleh tengok lah. Okey. Ah uh, yang ni 4.2k share, 4.2k reaction. Uh, ah yeah. eh Ni apa? Okey. Ah ni dah nampak dah. Okey, ah ni saya masa tu Lelong tengah ada ada kempen ni. So ni adalah marketing campaign dia. marketing campaign. Masa tu tengah ada My Cyber Sale. Okey, saya pun macam mana kita nak gunakan content marketing? So orang pergi kat sini. So kita buatlah content 6 dulang hantaran idaman lelaki. Ah masa tu saya tahu, saya dah tahu audience dekat Lelong ni kebanyakannya adalah dia orang ni mostly gamers. <laughs> so bila buat macam ni gamers, orang gadget, aa, suka kan gadget, ah suka hobi, suka collectibles. Kalau you tengok kat sini uh, 2.1k reaction, 5.6 comments, 4.6k shares. Sorry tercakap bahasa Inggeris pula. Ah, uh, okey. Kita tengok je lah berapa orang, berapa ramai tag wife dia, eh, bakal wife dia, berapa ramai orang tag husband dia. Ah, okay. So, ni adalah salah satu contoh content marketing. So, you, you boleh tengok ini. Ha, ah, ni masa lelong juga I ada buat live. Okay, ni ada blog. Okay, ini masa dekat the bags. Dan nah, ni tak semua eh. I pilih Ah, ah ni yang nak tunjuk dekat you. Macam mana wall screen paper. Eh, wall screen. Ah, wallpaper screen, sorry. Wallpaper screen yang phone tu kau boleh jadikan sebagai orang kata content marketing. Ha. Ah. Kau rasa bisnes apa yang sesuai? Buatkan uh, a moon screen paper ni jadi content marketing. Mestilah berkaitan dengan phone kan? Uh, jual casing phone ke, atau nah, kau orang pada design, katakan trending bulan ni, design ni, kau buatlah a uh, apa ni? Wallpaper screen design ni. Jadi bila orang dah macam you dah setiap saat update. Okay. Page ni pass lah. Or, uh, brand ni pass lah. Dia selalu share wallpaper screen yang terbaru. Yang trending sekarang ni. Dan, dan dia siap boleh download lagi. So. Lain kali like, like, kalau dia nak beli apa-apa. Yang berkaitan dengan phone. Atau gadget. Apa, atau apa je. Yang you, product you. Yang sesuai lah. Uh, dengan. Uh, apa ni. Wallpaper screen paper ni. Yang related lah. Yang, rele yang relevant. Jangan you jual kasut. Tiba-tiba you punya content marketing Wall screen paper ni Wall paper screen ni Okay So kat sini tengok Berapa orang Kat sini 676 Reaction 88 komen 273 share Masih kata masih Masih So ni masa ni Masa ni adalah masa PRU PRU yang Pertembungan Antara kuasa besar Uh, yang sebelum PRU yang sebelum Mahathir menang tu. Okey masa tu kita uh, no buat dua was uh, uh, wallpaper. Wallpaper ni uh, satu Mahathir, satu Anwar. <laughs> okay, dan memang kalau yang yang Anwar tu rasa macam dah uh, thousand lah, thousand yang reaction. Tapi yang share kurang sikit daripada yang Mahdi punya. Okay, ni adalah satu bentuk content marketing. Okay, jadi orang oh, ni tengok ni campaign sold out, ni uh, article. So, yang ni pula macam uh, content trendjacking. Eh, dah pukul 11 ke? Ya Allah. Okay, rasa dah, dah macam terlebih lah kongsi malam ni. Okay, so I think uh, kita wrap up malam ni. So, ni adalah jadual live stream November 2020. So, kita punya tajuk minggu depan. So, saya, saya akan... Um, live, saya akan cuba hardkan ok, saya rasa 9.30 dah pukul 11, sejam setengah, maknanya saya dah bercakap, ya Allah ok, sorry guys uh, so, jadual live stream uh, kalau next live, saya akan cuba hardkan jadi dalam paling lama 45 minit atau sejam lah. ok uh, minggu ni, over excited so, minggu tajuk minggu depan adalah pemasaran tradisional dengan versus kota uh, marketing kalau macam kita perasan, saya dah share sedikit intro kat sini. Ah, ha, kat sini. Hmm. iaitu pemasaran dengan versus content marketing. Okey, minggu depan kita akan masuk uh, lagi dan sekali dengan case study, sekali dengan real life example pasal ada apa yang saya pernah buat and everything. Okey, terima kasih guys. Tak tahu lagi siapa berapa orang yang ada ni. Okey. So, terima kasih kerana uh, apa ni uh, Uh, tengok live. Semoga perkongsian saya tu dapat beri manfaat dan lepas ni korang dah faham apa tu content marketing. Okay. <laughs> korang suka, korang klik lah like. Lepas tu satu lagi, kalau siapa nak uh, slide ni, korang nak tak slide ni? Nak. Okay, nak. Kau boleh, korang boleh komen. Tapi korang komen dekat satu tempat je. Satu platform je. Sebab satu platform je iaitu sekarang ni korang pergi dekat YouTube channel YouTube channel Faranaqui okey carilah Google lah okey dekat post I juga dekat uh, tweet ada ada dekat situ so you pergi type comment nak nak slide ke nak slide nak slide ke ataupun klik nak je kat situ nanti saya akan uh, contact you personally personally ataupun kalau you nak kita akan uh, kita akan post secara apa ni satu-satu slide ni dekat uh, Twitter tapi macam bukan pun sekaligus lah. Tapi kita satu hari kita kita akan share dua tiga slide. Satu hari dua tiga slide sampai habis. Sampai untuk next. Um, next live kita ialah pada hari Isnin. Isnin sembilan setengah malam dan saya minta maaf. Saya akan pastikan yang live akan datang lebih pendek. <laughs> okay. Okay guys. Thanks for all. Jadi... apa-apa um, pun uh, boleh like uh, apa ni uh, uh Facebook atau sosial media saya untuk update. Okay. Good night.